Ayura nih. Nih kucing nih dia. Tengok kucing nih. Tak, dia takut dia termasuk rumah. Lepas dia nak keluar tak jumpa pintu. Tengok. Tengok ni dia tengok dia buat benda ni sampai. Oi garang dia. Kami ajak jom keluar. Jom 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 kita keluar. Jom kita keluar. Kami. Kami. Weh. Takut dia garang. Hai, kami. Sini, sini. Sini lah. Guys, tengok tu guys. Tengok tu, itulah kucing tadi tu. Macam tak ada rasa bersalah. Dah keluar duduk situ. Aku ajak makan. Tak nak. Hoi, come here. Ish, mati dia. Sharingan. Nani? Oh, takut.